So guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Premier League game yang keenam. Disebabkan aku dah miss eh dua game week yang lepas, untuk minggu ni kita taram habis overall performance dia orang untuk dua game sebelum. Game Sabtu malam baru ni, hmm, dah macam game yang penuh dengan dusta, penuh dengan kebodohan ref, eh, kepincangan VAR. Dia punya teruk kalau Liga Super Malaysia oh. Macam mana pun untuk minggu ni juga kita nampak eh. Ada jugalah perubahan besar eh. Pada tim-tim yang memang teruk benar eh. West Ham, Everton, even Villa Memang makin improve banyak Lepas daripada result yang merapu dia orang sebelum ni eh. So cakap pasal pening SBO Top antara official sponsor Leeds United And they offer live stream matches As one of the solution untuk tengok live matches Yang free Kau boleh refer link yang aku tunjuk kat bawah Soto ni lepas dia orang jahanam ke Chelsea ke tempat sendiri. Dia orang boleh bantai kalah tipping dengan Wolf. Even game ni pun ikutkan Soto lagi better daripada Wolf. Tapi masalahnya dua-dua tim ni jumpa keeper cuma dua kali je. Eh. And then overall yang aku boleh kasi antara keeper terbesar dalam minggu ni Daripada dua-dua tim ni lah. Mana tak ni? Masing-masing punya attackers. Masing-masing rekod berbelas off target. Ha? Main berdal je shoot. Aku betul-betul confident lah. Kalau Haaland tu main Wolf. Masuk game ke-6 ni. Dia dah boleh score 20 gol tau. Wolf pula rekod first win lah. Lepas 6 game. Aku cakap babak sedih. Yang satu gol tu pun. Podens bukannya shoot. Itu setakat ciduk je kena. Bila cakap pasal attackers. Ini pun ada satu majal dekat ni. Player baru dia orang. First debut. Aku dengar cerita dah confirm ACL dah. Aku boleh sifatkan eh. Untuk dua game ke depan. Aku rasa masak lah Wolf. Kau tengok lah. Liverpool lagi. City lagi. VR lagi. Offside lagi. Jawab aku cakap. Lepas 8 game nanti. Tiga gol tu je lah. Tapi fikir balik sayang gila eh. Macam manalah si Wolf ni. Boleh tolak Kono Kodi. Roman Saiz, The Donker. Gibbs White. Even boleh keluar daripada kelab. Nak salin tim pun tak beragak tau. Oh. Habis tinggal remaja ke. Kau kelab bola ke kelab remaja? Aduh tak faham tu aku. Brighton bedil Leicester sampai 5 biji eh. Sebenarnya 6 gol tau. Tapi satu tu kena tipu. Padahal Brighton baru dapat kalah tau. Ha? Dah macam dia pupul. Lepas kalah, tukar semangat. Positif dia Brighton ni even tak ada kukurella pun. Dia orang still tak ubah gameplay dia orang daripada last season eh. Squad ni aku cakap, ui, padu nak mampu ye eh. And ikut kan sampai ke sekarang eh. Aku belum miss lagi tengok Brighton. And lagi satu. Si McAllister ni Aku rasa dia memang kurang ajar eh. Tapi kurang ajar dalam cara yang padu lah. Penalty free kick match ni sepatutnya dia hat-trick tapi yang satu tu kena game dengan VAR ha. sedangkan kalau kau tengok balik gol McAllister yang kena cancel tu itu calon goal of the season tau Jubaka punya VAR rugi uh, gila Leicester City hm. Apa benda lah. Diorang punya transfer window eh. Sama laut dengan performer diorang atas padang. Daripada season lepas eh. Aku tengok takde yang berubah langsung. Game ni pun siap kasi on goal free. Ah. Ha? Siap kasih penalti Berapa banyak hibah dia orang nak kasih And then ikutkan sekarang ni Cuma ada dua team eh Yang dekat Premier League ni Yang still lagi zero win Antaranya Leicester lah Padahal dia orang lagi tinggi Daripada team pulih Tapi Dia orang punya bolos Sama teruk dengan si Bonamont ha? Yang kena belasah baru ni Mana tanya Dah makin lama makin kerap eh midfield diorang kena paksa jadi back. Ricardo Pereira injured Fofana dah tak ada Captain Kipush Michael pun dah tak ada Soyuncu tiba-tiba aku dengar nak pergi Tuki pula nak tak nak Brandon Rogers lah yang aku rasa dia kena guna juga player baru yang baru dia beli tu player yang berambut David Luiz tapi bermain macam Guendouzi tapi based on apa yang aku tengok player yang berambut Kebang ni sebenarnya ke Q on goal juga eh hmm habislah Leicester bergabung dengan Norwich lah cerita dia Spurs sekarang ni dia orang dah menang 6 kali straight eh dekat home first time daripada 5 tahun lepas and sekarang ni still lagi undefeated lepas menang dengan Forest seri dengan West Ham terus-terang aku cakap eh bila Spurs jumpa dengan Fulham aku goyang tu. Sekali Spurs record berpuluh shot, ah 10 orang target, even Kulu tak start, Perisic masuk sekejap. Tapi still lah intensity game ni memang tak lari. Fulham ikutkan sekarang ni eh antara team yang paling berminat dengan nombor 2. Lepas 6 game, 2 win, 2 draw, 2 loss. Nasib baik daripada segi peraduan cuma yang wujud 4D. Kalau ada 2D, aku rasa ramai yang melabur. Tapi ada Fulham ni even dia orang kalah ke seri ke, still aku memang akan tengok eh. Sebab game dia orang ni lain-lain macam macam Yang dulu kalah ni pun, dulu kalah tipis. Macam mana pun aku happy tengok Leno ah. Leno ni aku cakap semenjak dia replace keeper lama, even tak ada langsung clean sheet dalam 4 game eh, 20 kali dia save. Padu pun macam mana game ni still eh, aku akan tengok dua manusia ni. Chin dalam game ni ambil kesempatan daripada effort seset ni on. Dia sekarang top 3 all time Premier League top scorer tau. Umur baru 29, dah jatuh status legend lah. Dah lah legend. Ini first player tau yang score lebih 40 biji gol Guna dia punya weak foot Lagi satu striker Kau tengok lah Mitrovic Dalam 6 game Premier League dia sekarang Dia cuma tak ada kaitan dengan gol Masa lawan Wolf lah Lain semua habis dia sapu Game ni Even Fulham kalah Ui dia masih lagi favourite aku eh Dengan satu bola silang eh Tak kereta tak apa Tahu-tahu masuk Itulah aku cakap Padu betul silamu gila eh Aku cakap siapa tak tengok game ni memang rugi je eh. Game yang biasanya gila Kali ni sama gila First game dalam season ni Yang shot dia Engkau boleh tengok lebih daripada 35 Sebelum dipintas di Newcastle no Itu pula aku kira yang dia orang tembak tiang sebanyak 4 kali Itu belum lagi kira Pickford sampai 9 kali save. Ha? Alisson sendiri rekod 4 kali save. Tapi tengok pada fakta game, masa first half Liverpool kurang intensity. Even expected goal Everton lagi tinggi daripada Liverpool. Second half, Klopp masukkan Firmino. Klopp ganti 3 orang player. Siapa yang ambil trend Alexander memang pening kepala. Terus daripada situ saja, Liverpool rekod 17 shot eh. Tambah dekat 7 on target, tapi satu pun tak masuk. Bala aku cakap. Ini Pickford punya hal lah. Selain daripada suku bola Liverpool, entah ke mana, -mana mana eh. Everton setakat sekarang ni dia orang still kena tunda dia orang punya win kepada game yang entah aku pun tak tahu bila ni mau pergi start eh game ni oi aku suka betul eh. player baru Everton Onana yang bukan keeper tu most area duel most tackle most ball recovery ini player paling tinggi pass accuracy and dalam waktu yang sama Everton dia orang record first clean sheet eh untuk season ni Game ni bagi aku simple Macam yang kita biasa tengok sebelum ni Liverpool terlampau eager nak score Sampai dia orang lupa eh Yang build up tu sebenarnya perlu juga Fabinho aku tengok daripada tadi dah jadi mangsa dah Gomez pula terpaksa kerja keras nak cover Ha? Semua benda dia bikin Fakta dia sekarang Liverpool fail score lagi-lagi first half Dalam 5 daripada 6 game dia orang Yang satu tu pun bonomot So jangan pura-pura pelik eh Dia orang rekod 9 je point eh Daripada 18 point yang ada Habis 50% point dia orang drop season ni. Realitinya Liverpool. Lepas dia orang geledah Bournemouth satu tim, hampir seri dengan Newcastle. Kali ni dia orang back to the fourth setting lah. Even Klopp lepas game seri ni, dia pun kurang seri. Tapi Alhamdulillah lah, dia orang seri. Sekarang ni dekat Premier League, ada enam tim eh yang rekod paling banyak seri. Termasuk Everton dengan Liverpool lah. Hujung-hujung tu, nasib gol Cody tu dikira offside tau. And then nasib juga, Van Dijk dalam game ni, tak kena red card. Habis aku tengok, di shot yang kaki Onana. Itu aku yakin tu. Oh, kalau orang lain confirm merah ha. Lah. Pop Boss ni pernah buat foul yang sama, terus straight red card. Jadi bila dah terlepas ni aku rasa patut bersyukur gila eh. Kalau tidak dengan Venet Vendat eh dapat gelaran Tan Sri. Macam gitu. Eh. Matematik game ni simple je bagi aku. Tim paling rajin seri jumpa dengan tim yang selalu seri. Jawapnya, ah serilah dia. Tadi Liverpool dah seri, ini Newcastle pula seri. First of all aku kena cakap lah, Game ni pun support gila. Tapi, lagi satu game superb yang result dia kena scam dengan VAR. Tak boleh brain eh macam mana game ni yang rekod lebih 40 kali shot boleh end up dengan kosong-kosong. Nukasa no pula makin kerap Bruno tak ada, Alan tak ada, Wilson tak ada, makin menjadi-jadi pula kepecangan dia. Macam Isak dia baru lagi kan. Dia masih tak faham lagi permainan sebenar Premier League ni macam mana. Itu yang aku tengok Chris Wood cuba bantu Bantu apa Chris Wood game ni pun main seminit Macam mana pun tim daripada Perlis ni Aku kesian juga sebenarnya Lepas kalah dengan City Macam mana padu pun Segi juga dua kali Bayangkan game lawan Newcastle no ni Crystal Perlis Langsung tak ada miss chances tau On target Perlis Ada sembilan Sembilan-sembilan je semua pop sapu Habis licin tak berbaki ke Si Newcastle no pula Selain daripada on goal yang patut goal tu Dapat lima chance besar Habis semua lima-lima chance besar tu, semua diorang miss. And then aku saja nak fokus pada VAR eh. Ui, geram betul aku. Mulai esok aku rasa Don't wajib tukar nama eh. Kepada New Kena Scam United. Aku rasa daripada 6 game Premier League untuk season ni, Newcastle dah kena scam dekat 4 game tau. Game ni Newcastle dapat gol minit ke 50. Amdahlah aku cakap, Willock ni kan, nasihat aku, elok dia duduk bench lah. At least 2 minggu. Sebab si Willock ni, dalam 2 game straight eh, sentuhan-sentuhan daripada dia walaupun tak sengaja, tapi semuanya majal loh. Sentuhan daripada dia lawan Liverpool, auto goal member. End up sentuhan dia pada keeper tu, selepas ditolak, habis dituduh macam ubuh. Moment ni bila aku tengok balik, pening tau. Habis bila dia dah kena tolak, tak Takkan aku nak suruh dia melompat pergi Australia pula Aku cakap betul lah Referee game ni eh Memang betul-betul buta kayu Ini banyak makan minyak tamin hari-hari Kita borak dulu pasal IQ option Ini platform trading yang paling berguna eh And kaya dengan Ciri-ciri yang bagus Nak guna pun mudah Dengan pilihan aset yang banyak Kau boleh berdagang Dalam instrumen finance Macam forex CFD Saham Komoditi ETF And juga kripto. Platform ni jangan risau, dia orang dah beroperasi eh lebih 150 negara dengan existing 40 juta user seluruh dunia. Untuk user baru, jangan pening. ICO option dari di 10k demo account untuk kau orang. Jadi testlah strategi kau orang dekat situ. Tak ada siapa nak marah. Kalau ada rasa ragu-ragu nak trade, tak apa. Jangan risau. Ambil lah sampai ke sebulan ke, dua bulan ke masa untuk kau orang belajar dekat demo account tu. Lagi satu, biasa kalau kita nak trade-trade ni kan, modal nak kena beratus. Tapi untuk platform ICO option, jangan risau. Deposit dia serendah RM50 sahaja Dah boleh mula And dengan cuma serendah RM4 Korang dah boleh start trading And start earn Duit tepi Melalui platform Ico Option Biasanya kalau duduk dekat depan PC lama-lama ni Memang penat Jadi sekarang ni Sambil bagi pun Korang boleh trade eh Dekat tablet tak pun Mobile phone So nampak Dekat sini semua benda Kita yang tentukan Tapi nasihat aku Sebelum kita nak mula trade Kita bikin strategi dulu Gunalah indikator-indikator yang korang faham And yang paling penting sekali Jangan terburu-buru lah Bab ni penting so, kalau minat dengan eco option klik link yang aku dah letakkan kat bawah tu and then let's roll the video antara ha, team yang paling banyak spend Chelsea. Tapi game ni aku enjoy untuk dua-dua team eh. Kecuali VAR lah. West Ham pula dia orang improve jauh daripada game sebelum eh. And ikut kan Chelsea lawan West Ham ni pun sebenarnya dah macam Chelsea lawan Chelsea tau. Emerson bukan main lagi eh. Niat bergaduh dengan Mount. Zuma defend menyerang eh. Separuh macam nak gila. First half dalam game ni Chelsea dia orang record zero on target. Fabianski tu bukan main santai lagi dia eh. Chelsea beriri serang pun bola satu pun tak lalu pada dia. Dua-dua half ikut kan Chelsea hilang position lagi banyak daripada West Ham. Chelsea yang datang dengan 10 kali corner, zero threat. West Ham datang dengan 3 corner je, sebiji dia orang masuk. Yang pasal satu gol tu, aku rasa time ni eh, betul-betul chaos tau. Perasaan dia dah macam ada kejadian kereta accident tau. Dekat kawan sendiri. Daripada segi taktikal kan, yang aku rasa dalam game ni, Tuchel patutnya start daripada awal. Chelsea patut guna 3-5-2. Lepas tu dia kena juga pergi eh dengan Havertz plus nemenan as front tu. Macam yang dia orang buat masa second half. Korea dalam game ni, bola-bola corner super daripada dia, tak ada satu pun yang guna peluang tu tau Itu pun kau nak blame dia ke Eh aku tahulah Aku minat dia daripada zaman kita file. Cakap pasal Attackers Harvest adalah game ni yang aku perasan Sebelum dia masuk tu Actually Dia ada refer pada Kepa tau Kepa ni aku cakap Semenjak dia gaduh dengan Sari Dia memang ada instinct manager kan Even game dia pun Sebelum Harvest masuk Dia bagi pandangan dia untuk score Sampai apa? Sampai Harvest goal lah cerita dia ha, Aku cakap Function juga Kepa ni kan And then Berita baik and buruknya Ikutkan Game ni eh Antara game dalam weekend ni Yang Premier League suruh PG MOL untuk review pasal apa kau tengok lah bersepah gila VR babe referee punya isu antara player yang paling menjerak sekali Antonio ha? Eh? lost the seat siku muka dia tak lepas Riz James startnya Antonio terlepas geram punya pasal asyik terlepas-terlepas je -terlepas, eh? Antonio dia balas balik. Habis. Dia play out yang kepala tengok Silva. Tak cukup dengan tu. West Ham punya equalizer pun. Habis kena cancel. Cakap pasal cancel ni pun. Si Connect ni. Aku rasa dia patut ubah nama. Eh. Dia patut ubah nama kepada Malang Connect. Dia dengan Willock tu dalam minggu ni. Memang sebiji je. Sentuhan dia semenjak dia masuk. Semuanya bersifat Malang. Masuk-masuk di headernya tepat ke tiang. Lepas tu pula. Betul-betul skor. Dah skor. Dia boleh patut VR pula. Aku cakap gol yang cancel tu. bone off balance tau. And bola tu Mendy dah keluarkan dulu dah. Mana datang confoundnya Aku pun tak faham Itu aku cakap Natural collision tau Memang merepek gila Aku yang dekat Malaysia ni pun boleh faham Ini kan yang kerja kat Premier League tu Senang cerita Bolak balik Game ni sepatutnya end up Dengan dua sama Even aku ada sendiri tengok Yang fan Chelsea Bergaduh sesama sendiri Dekat luar stadium Ah ha, Tak puas hati Berbalah pasal performance Chelsea Sebab Chelsea kan Memang tak diesel langsung menang game ni And of the day aku cakap Wessian kena scam lah ha. Asta Villa seri dengan Manchester City sebelum game lawan City ni kalah 3 kali straight lepas game lawan dengan Arsenal Martinez katanya tak boleh tidur malam katanya sakit sikit kepala fikir kenapa dia orang boleh drop performance macam tu sekali season ni eh ini cerita betul tau dia siap telan Panadol sebanyak 3 biji tapi macam mana pun bila jumpa City dalam game ni bagi aku game ni dia orang memang improve banyak daripada game sebelum eh even Villa cuma ada 28 je position tapi ikut pada moment game bagi aku dia orang memang patut menang game ni apa lagi aku cakap cerita benda yang sama ha? Villa sendiri pun kena tipu dengan dia. aku tak faham macam mana si Coutinho tu boleh dikira offside sebelum dia skor berat pasal City game ni diorang turun satu gear ke bawah harap. even gameplay superb tapi miss 3 kali chances yang satu tu je yang masuk. Even Hala ni, dia treat Premier League sebiji macam dia treat Liga Petani. Tapi still, masa first half tu, City langsung tak ada on target satu pun tau. Masa first half tu aku rasa, siapa yang letak Hala captain. Tapi bila tengok game dah 30 minit, Hala belum lagi hat-trick. Aku rasa masing-masing ada yang rasa mual tau. Masuk je second half, Hala score sebiji. 10 gol dalam 6 game untuk dia saja. And then yang lagi satu ni, aku betul-betul bengang eh. Aku perang belly ni, dah 5 game straight tau. Masuk game yang ke-6, lepas 7 jam aku keluarkan dia daripada fantasy fantasy Terus skor Aku ingat VAR je scam Rupanya fantasy Premier League pun Scam aku juga and of the day Sepatutnya bila City dah drop point ni eh, Yang bakal champion tu patut ambil penuman lah Kan? Ambil lah kesempatan Sekali nak Ada yang terkehil And then Manchester United Bertemu dengan Arsenal Title contender Kena titik dengan relegation contender Gentle cakap eh Aku sebelum game ni di start 3 ke 4 hari sebelum Aku tak ada rasa ragu-ragu sikit pun eh Yang MU akan kalah pada game ni Tapi nak tak nak kita kena puji Arsenal melebih dulu lah kan Dalam 3 4 hari sebelum tu oh, Supaya feel dia orang lain sikit hah nampak permainan dia Game ni jujur cakap aku predict 2-1 And then setakat sekarang ni Cuma ada satu team Yang record 4 game straight win United lah Dengan features Yang bukan cikai-cikai punya features Game ni aku rasa betul-betul eh MU tu dia buat ramai panik dekat England biru lagi sekali eh. Biru yang berturut-turut tu. And ikut sejarah dekat Old Trafford, MU tak pernah kalah tau. Bila dia orang leading first half dekat Old Trafford. And itu yang jadi eh. And then game ni pun gentle. Ikutkan aku dah standby awal-awal dah. Lepas beberapa isu VR tu. Sebab aku memang dapat rasa eh. Game ni confirm. Mesti akan terkait dengan VR punya. Kan. Sekali memang betul. Doh ada juga. Aku faham and aku tahu ada pandit juga yang cakap. Dato' kau cakap kalau engkau tak sentuh bola, engkau ada kontak daripada belakang, push player, itu tak foul kan benda? Dia punya bias aku cakap memang jubaka gila eh. Lah. Ikut rule, it's a foul. If the player push you from the back and doesn't touch the ball, either it's soft or medium foul, it's still a foul. Nampak? Aku dah cakap putih. The best thing first half Anthony dia buka account dalam Premier League. Dalam masa cuma tiga puluh lima minit. Ini first player dalam Liga tau yang score masa first half lawan dengan Arsenal season Ni. and Ini aku perhatikan Anthony dalam game ni dia banyak kali eh tarik defend Arsenal ke arah dia untuk let go Dalo tu attack banyak kali. And then based on moment yang di create dalam game ni boleh consider aku cakap MU memang susah nak di stop lah. Aku ni ikutkan bukannya suka sangat kan puji team sendiri. Pasal selama ni pun MU antara yang kena aku paling banyak sekali. Tapi fakta dia begini lah Arsenal record separuh on target daripada MU. Siap record 8 kali off target. Lagi pula chance besar Arsenal cuma ada 2 je. Sedangkan MU dapat 5 kali chance besar dia orang skor 3, miss 2 kali. And then Arsenal hilang position lagi tinggi daripada MU. Dia orang kalah duels, kalah interception, pun jauh gila daripada MU. Yang aku cakap ni, ini realiti dalam game tau. Kau jangan cakap aku menyembang lah. Rashford dah skor analysis dalam satu game Premier League untuk first time dalam career dia. Aku dah cakap dah, semenjak dia pada zaman mesolitik lagi. Kau try letak Rashford dekat belah kiri. Peluang dia untuk pergi jauh tu, insyaAllah confirm ada punya. And then ikutkan lah untuk modern game sekarang ni. Cuma ada 3 orang midfield eh, yang memang aku sendiri heads off gila daripada dulu. KDB, Modric dengan Eriksen. Tiga orang player ni kalau dia orang tiba-tiba nak buat magic, memang beremang tau. Oh. Kalau kau ada rasa tak suka kan pada tiga-tiga orang player ni, aku rasa kau jangan tengok bola. Kau pergi tengok OPP Gila, Erickson ni aku cakap. Apa dia baka lah eh. Tiga gol MU tu, involve semua datang daripada dia. Kalau kau perhati, dia punya bijak. Dia create ruang dia sendiri. Dia cari line breaking pass masa second goal. And itu yang jadi. Aku cakap memang beruntung Eh. Nasib baiklah tim penyengat tu, lepaskan dia pergi MU. Ten Hag ikutkan, dia kill Arsenal untuk dua gol tu guna Ronaldo punya sub tau. Masuk je CR, defend Arsenal. Press lagi tinggi. Sekali guna angle run daripada bawah. CR buat pressing, fast counter. Arsenal kena tipu macam gitu. And of course, Arsenal memang ada timing yang dia orang total dominant kan. Dia orang dapat satu gol, tu dah budit dah. Tapi bila MU curi balik momentum, setiap yang dia orang curi tu, nah Tiga kali dia orang score. Third goal pula kalau korang boleh perasan. Arsenal tukar pada back three system eh. Dengan tak ada siapa pun dalam posisi yang helok. And benda ni jugalah yang punca MU dapat gol ketiga tu. Dah tu end of the day kau nak cakap apa? Dah Arsenal yang pisah dengan sistem sendiri. Takkan MU pula yang orang tak puati pasal score tiga biji? Ha? Kepala sungkit dia macam mana pun kan kita nak keluar daripada borak taktikal ikutkan masa hujung game tu ada seorang manusia eh yang berpakaian full suit MU masuk ke dalam padang. Aku sebenarnya pelik juga kan. Kenapa security guard tak kejar manusia tu? Ingatkan siapalah? Rupanya Maguire. Bila keadaan dah selamat, apa lagi? Maguire masuk ah. Ha? Terus dililitnya kapten. Dah lilit kapten, baru first touch, ah, ha? kurang seminit, digebuknya kat kuning. Dia punya rasa tak selamat bila tengok Maguire ni masuk padang. Tiba-tiba mata rasa pedih-pedih tu. Apa ha? jadi tangkal dia buat dalam game aku pun tak tahu. Ok lagi aku rasa itu je untuk kali ni Mana-mana baru tengok Faris Udo Make sure korang tekan subscribe button kat tepi tu Like and share I'll see you in the next video. Aku Bro Hans. Thanks for watching.